Selamat petang guru dan kawan-kawan. Kami hendak mempersembahkan risalah yang telah kami siapkan tentang penghargaan warga emas. Kami memilih tema warga emas kerana dalam cerpen Topok Hitam menceritakan bahawa busuk kintan tidak menghargai ibunya. Banyak ibu bapa di luar sana diperlakukan sebegini. Slogan kami yang telah kami memilih ialah mereka adalah generasi yang telah berbakti supaya kita semua dapat menikmati. Sekarang Mas Nurja akan memulakan dengan persembahan ini. Siapa itu warga emas? Mereka adalah segolongan masyarakat yang berusia 65 ke atas yang ada kalanya sudah bersara. Kenaikan kes-kes di mana golongan muda tidak sanggup menanggung beban bagi mengurus orang tua mereka disebabkan terlalu sibuk mengejar kebendaan, status dan kejayaan masing-masing. Ramai yang melarang hidup mereka dilanda kekosongan jiwa dan penyakit yang dihadapi memerlukan pembelajaran yang banyak. Mereka rasa diri terbuang dan tidak diperlukan. Oleh yang demikian, pelbagai pihak berganding bahu bersama kerajaan bagi membantu mengurangi beban yang dirasakan oleh mereka. Dengan perkhidmatan pula, pemerintah bersama dengan HDB telah menjalankan program menyediakan rumah studio bagi mereka atau warga tua untuk tinggal bersama rakan yang lain yang senasib dengan mereka. Pihak HDB juga membenarkan mereka menjual rumah mereka dengan hanya 10% hasil daripada jualan. Jualan rumah diberikan kepada anak-anak. 30% disimpan bagi membantu mereka setiap bulan. Hanya 500 sebulan dapat dikeluarkan dari bank HDB. Bantuan yang boleh didapati ialah pemerintah mewujudkan mahkamah keluarga bagi membantu warga tua yang dianiaya oleh kaum keluarga serta anak-anak. Perkhidmatan insurans seperti ElderShield memberikan perkhidmatan membantu warga tua yang tidak berdaya kerana kecacatan dengan diberikan wang pertolongan sebanyak 200 sebulan bagi membantu mereka mengurangi beban membayar kos perubatan. Subsidi perubatan senantiasa dibantu oleh premarital bagi membantu mereka untuk membiayai pelbagai penyakit. Pertubuhan ginjal sedunia umpamanya membantu para pesakit ginjal dari kos perubatan. Dan akhirnya itu bekerjasama dengan kelab-kelab masyarakat, iaitu kelab-kelab masyarakat dijadikan pusat berinteraksi dan menimba ilmu. Pelbagai seminar atau ceramah dan aktiviti dijalankan. Kawalari kesihatan serta disuntikan percuma diadakan di kelab-kelab masyarakat. Di gambar yang pertama, kami telah mengambil gambar bersama seorang wanita yang bekerja sebagai setiausaha Masjid Darussalam. Dia seharusnya bersara kerana dia sudah mempunyai anak yang sudah dewasa kelak. Dia sepatutnya membiarkan anak-anaknya menjaganya. Di gambar kedua, 3 dan 4 adalah wanita yang sama. Dia seorang ustazah dan menjaga Masjid Darussalam. Padahal sepatutnya dia patutnya berehat di rumah. Keluarga tua tidak sepatutnya bekerja. Bekerja pada usia yang lanjut boleh mengakibatkan kesihatan yang kurang elok. Orang-orang seperti dia seharusnya bersara dan membiarkan anak mereka yang membiayai mereka. Pada gambar yang kelima pula merupakan seorang warga tua yang bekerja sebagai pengedar risalah. Kami amat simpati terhadapnya dan tidak dijaga oleh anak-anaknya. Dia harus bekerja untuk membiayai dirinya itu. Kami harus menjaga ibu bapa kami. Itu adalah tanggungjawab kami. Mereka adalah manusia seperti kita. Mereka berhak menikmati hidup tua mereka. Setelah semua pengorbanan yang mereka berikan kepada kami. Terima kasih. Selamat pagi cikgu dan rekan-rekan. Saya Oki dari kelas 2B. Dan saya Sofia dari kelas 2B. Dan saya Syuti dari 2M. Setelah membaca cerita Topok Hitam, kami mendapatkan sebuah inspirasi untuk menggambarkan dan membuat sebuah poster yang bertema untuk memberhentikan orang-orang dari penyiksaan binatang, penyiksaan haiwan. Dan inilah poster yang telah kami buat. Di sini kami telah menggambarkan seekor kucing yang sedang menangis kerana merasakan kesakitannya disiksa. Dan di sini kami juga menggambarkan kucing ini dengan goresan-goresan merah yang berdarah kerana inilah akibat dari penyiksaan yang telah dilakukan oleh manusia. Kami menggambarkan kucing ini berwarna coklat terang supaya luka-luka ini dapat terlihat jelas dan perbedaan warnanya dapat diperlihatkan.
Lalu di sini kami juga menggambarkan tangan-tangan orang yang hendak melukai kucing ini lebih lanjut lagi. Di sini mereka menggunakan beberapa alat-alat yang biasanya digunakan orang-orang untuk menyiksa kucing. Kami merasa sangat sedih melihat hewan-hewan ini disiksa, karena pada dasarnya hewan-hewan juga merupakan makhluk hidup yang sama seperti kita, walaupun rupa dan wujudnya tidak sama. Lalu di sini kami menuliskan pesan, bagaimana perasaan Anda jika Anda disiksa begini? Kami berharap melalui poster yang telah kami buat dan kami gambar ini, orang-orang sekalian akan mendapati pesan yang kami maksud, yaitu untuk memberhentikan penyiksaan binatang. Dan di sini pun kami juga menuliskan, biarpun kewujudan mereka berbeza dengan kita, tapi mereka boleh berpikir, merasa, dan membenci seperti manusia. Ini pun dikarenakan karena mereka semua, baik mereka maupun kita, merupakan makhluk ciptaan Tuhan, dan kita semua merupakan sama. Hanya wujud yang berbeda, dan kita semua juga mempunyai perasaan. Selepas ini, kami akan berlakon di mana Sophie akan berlakon menjadi busukitan yang hendak menyiksa tombok, yaitu Shikin, dan saya akan berlakon sebagai nenek. Pada kami berlakon ini untuk menunjukkan sisi yang baik dan sisi yang buruk dari seseorang. Saya akan menjadi sisi yang baik, yaitu yang menyayangi tombok nantinya, dan Sophie akan menjadi sisi yang jahat yang menyiksa tombok. Dan kami akan berlakon sekarang. Pergi dari sini, pergi dari sini. Berambus, pergi dari sini. Aduh tombok, kasihannya. Melalui pesan ini, kami ingin mewakili perasaan hewan-hewan yang disakiti kerana pertama, mereka tidak dapat berbicara dalam bahasa manusia dan disebabkan oleh itu, kita para manusia tidak dapat mengerti jika hewan itu berasa sakit atau tidak. Kedua, kami berharap melalui presentasi dengan perlakonan yang telah kami lakukan, anda dapat memahami bagaimana rasanya disakiti dan semoga anda mendapati pesan ini. Tolonglah berhenti menyiksa haiwan. Terima kasih. Selamat petang, syukur dan rakan sedaja. Hari ini kita akan buat satu presentasi tentang penganiayaan binatang. YK di sini akan berlakon seperti seorang yang memelihara seekor binatang kucing, dan Akil akan menunjukkan buku itu yang dia membuat. Mari kita bermula. Selalunya apabila seorang itu pertama kali memelihara seekor binatang peliharaan seperti kucing atau anjing, dia akan berasa gairah. Pada mulanya, dia akan menjaga dan memberi perhatian sepenuhnya kepada binatang itu. Tapi sayangnya, ia tidak berterusan. Sebaliknya, dia mula berasa bosan dan dibebani oleh binatang itu. Dia mula lupa bahawa binatang itu adalah sesuatu makhluk Tuhan yang hidup, yang memerlukan penjagaan dan perhatian. Dan malang sekali, binatang itu harus bergantung kepada tuannya untuk hidup. Ia bukan seperti binatang liar yang boleh mencari makanan sendiri. Penganiayaan seperti itu tidak berhenti di sini. Kadang-kala tuan binatang yang tidak berhati itu akan tergamuk untuk memukul bantai binatang itu. Penganiayaan seperti ini tidak apakah nasib makhluk yang tidak bermaya untuk mempertahankan dirinya. Dengan itu, sebagai individu yang berkemanusiaan, kita harus mengambil langkah untuk memberhentikan penganiayaan ini. Terima kasih. Kita harus mengambil langkah untuk memberhentikan penganiayaan ini. Terima kasih.